Pendapat atau cadangan penduduk tempatan di Terengganu akan digunakan Jabatan Perancangan Bandar dan Desa JPBD Negeri dalam memantapkan draf asas rujukan bagi kajian rancangan tempatan daerah RTD Kuala Terengganu penggantian dan RTD Kuala Nerus. Ia seterusnya akan dibawa ke Jawatan Kuasa Perancang Negeri yang dipengerusikan Menteri Besar Terengganu tahun depan. Pengarah JPBD Negeri Rohaya Abdul Kadir berkata, selaras dengan peruntukan Akta 172, pihaknya berharap orang awam dapat mengemukakan cadangan awal kajian dalam tempoh sehingga tahun 2030. Antara keperluan kajian termasuk persempadanan semula daerah Kuala Terengganu berikutan wujudnya daerah baru Kuala Nerus dan membentuk hala tuju di kedua daerah berkenaan di masa akan datang. Sebab kajian kita ni kajian yang berlandaskan undang-undang. Jadi dia kena jadi public engagement lah, salah satunya. Jadi pendapat-pendapat awam tu diambil kira masa kita nak buat kajian nanti. Jadi sebagaimana maklum lah, rancangan tempatan ni kalau MBKT ni jadi rujukan utama lah. Kalau nak proses kebenaran merancang, pecah sempadan, tukar syarat ke apa, memang tengok di situ. Untuk rujukan sesuai tak sesuai. Jadi dalam dokumen kita tu memang kita masukkan semua dasar-dasar di peringkat negeri, peringkat negara yang berkaitan, kemudian diterjemahkan dalam pelan-pelan lah. Beliau menyatakannya selepas majlis perasmian bengkel perbincangan kumpulan sasaran RTD Kuala Terengganu penggantian dan RTD Kuala Nerus.